Tak patah pun semangat. Saya tak patah pula semangat saya. Saya tetap semangat sebab ada korang. Dengan kehadiran korang ni ya, 129 orang tengah menonton ni ya. Semangat saya. Alpha Mubazin ke macam? Alpha, eh tak nak lah. Mubazin, Mubazin tak power lah. Alpha ni lah Sekis lah guys. Support lokal. Kan? Start merah, start merah. Let's go, Eru Rising. Bam. Ini tak di ban eh. Ui, lembab sangat buat jangan. Bam. Wih, dapat double kill ni. Sorry doh. Dia pun double kill eh. Ai, menggila. Tu lompat kat aku.
Orang. Mati satu, guys. Aduh. Oh, tak guna betul lah aku kan. Ramai. Execution. Kecoh, eh. Eh, tak